Walisuluh dan mesyarakat kita berjanji untuk berbincang hal yang sangat penting hmm. untuk generasi masa depan. Ini berkaitan dengan uh, remaja yang terdedah kepada uh, pornografi hmm. yang boleh merosakkan emosi, sosial dan hidup masa depan kerana terjerat dengan racun yang sangat bahaya ini. Mungkin juga sebab aksesnya sekarang ini kan kalau di laman sosial dan sebagainya mudah sangat. Uh, untuk melayari web-web sedemikian Cumanya kita kena melihat bagaimana Kalau usia anak-anak kita itu Kalau terlalu muda mungkin Kalau penggunaan uh, gadget dan sebagainya Ibu bapa perlu pantau juga Sebab sekarang semua hmm. dah ada setting dan sebagainya yeah. Tapi kita nak berbicara lebih lanjut Kerana hari demi hari kita baca Banyak sangat kes-kes yang membabitkan Anak-anak kita dengan benda-benda uh, yang tak elok Ha. Kita perkenalkan uh, Profesor Madya Dr. Nur Azimah Muhammad beliau adalah pakar perunding kanan perubatan keluarga di Fakulti Perubatan Universiti Kebangsaan Malaysia. Terima kasih. Hmm. Dan kita. juga Profesor Madya Dr. Muhammad Musin Ahmad Zahari, ketua hmm. dan pakar perunding kanan sekretari Jabatan Perubatan yeah. Psikologi Fakulti Perubatan Universiti Malaya. Terima kasih yeah. bersama kami. Yeah, Lama that tak that. bertemu ya, Prof. Okey, kita bercakap berkenaan dengan remaja ini mudah terdedah dengan pornografi. Mungkin secara permulaannya... Ha saya rasa benda ni um dulu lagi dah ada tapi tahun demi tahun dengan keadaan sekarang yang 2025 ni mak, nampaknya makin meruncing mungkin mungkin sebab melayari laman web tersebut mungkin mungkin mudah aksesnya dan sebagainya penggunaannya apa yang boleh kita mulakan untuk sebagai uh, Pemulaan untuk topik ini betul um, itulah, um saya, saya rasa um isu pornografi benar macam ah uh, ah uh, puan Fariha uh, sebut tadi memang um pornografi ni uh, benda yang dah lama dah dah terlalu lama saya rasa tetapi mungkin uh, perbezaannya dalam waktu sekarang adalah accessibility macam mana terlalu mudahnya anak-anak um, kita seawal 12 tahun hmm. uh, untuk terdedah <tuh> kepada pornografi dan kalau kita tengok dengan kemajuan teknologi dengan um, um, sekarang ni kita punya berapa 5G hmm, kan yeah. uh, dia sangat pantas dan uh, dengan adanya AI and algoritma sistem itu menyebabkan um, Uh, Akses kepada pornografi itu terlalu terlalu sangat sangat mudah. Jadi um, contoh kalau kita guna uh, laman sosial ya, um, bagaimana anak-anak ini uh, mud mudah terdedah hanya kerana kali pertama ada pop-up yang uh, menjurus kepada tersebut dan kerana sifat ingin tahu mereka mereka hmm. uh, spend extra time dan itu juga menjadikan satu algoritma yang uh, mendorong uh, untuk uh, paparan seterusnya dan itu antara punca jadi kalau dalam kajian saya yang pernah saya kongsikan uh, sebelum ini hmm. uh, remaja college uh, yang mengaku 75% mereka pernah terdedah kepada pornografi dan kita dah bincangkan isu itu uh, itu uh, sebelum ini tapi apa yang mungkin uh, ingin saya bawakan adalah bagaimana kita ingin mendidik um, remaja anak-anak kita menjadi pengguna yang bijak hmm. uh, mengguna uh, internet ataupun social media itu dengan uh, kebijaksanaan maknanya apabila uh, mereka uh, menggunakan internet dan sekiranya mereka terdedah kepada bahan-bahan lucah mereka mempunyai rasa tanggungjawab untuk uh, menutup untuk berkongsi dengan ibu bapa untuk mendapatkan pengetahuan yang sewajarnya berbanding uh, mereka terus melayari tanpa rasa sifat tanggungjawab. Hmm ha. Itu dia dan doktor mungkin dapat hmm. komen sikit-sikit uh, sebab sekarang ini... hmm uh, umur 6 7 tahun pun dah pandai yeah. ya lebih pandai daripada okay. kita kadang-kadang tu okay. dengan pelbagai okay. limpahan ilmu yang mereka dapat. Kemudian uh, itulah kadang-kadang uh, umur belum masuk lagi umur-umur UPSR kan hmm. tapi dah ada banyak ilmu tentang pornografi ini. Hmm. Uh, ilmu yang tak yang tak payahlah maksudnya. Jadi uh, kesan kepada Psikologi, Psikologi ya. uh, emosi mereka ni. Sebab kadang-kadang kita tengok dalam grup perbincangan pelajar yang mungkin bawah 12 tahun hmm. dan ya. macam dewasa uh, sebab mungkin kerana dah dimatangkan Betul. dalam keadaan yang Betul. tak sepatutnya lah. Ya. Itulah, itu pun fenomena yang agak membimbangkan sebab kalau dilihat pun uh, usia yang teramat muda dah didedahkan dengan penggunaan gadget uh, dan sebagainya media sosial. Uh, kena, pendedahan ini sepatutnya tidak berlaku di peringkat ah uh, maksud saya pendedahan yang melampau lah di umur yang terlalu muda. Hmm. Ada yang menggunakan gadget untuk tujuan pendidikan. Jadi jadi kita kena lihat dia aspek positifnya juga. Hmm. Dan uh, jadi di situ ada kebaikan juga bukannya hmm. kalau kita bankan terus contohnya uh, uh, faedah mungkin tidak dapat uh, daripada penggunaan itu sendiri. Jadi a uh, pendedahan awal ni perlu kawal selera oleh ibu bapa. Ambil hmm. um, ibu bapa kena tahu ambil berat, ambil kisah dan penggunaan contohnya saya nampak ketara contohnya membiasakan menggunakan uh, gadget masa uh, sosial dengan keluarga kan sebagai keedah-keedahnya untuk menenangkan emosi dan sebagainya. Ini boleh mengganggu uh, pembesaran ataupun perkembangan emosi anak anak itu sendiri. Hmm. Jadi langkah-langkah uh, yang menjurus kepada penerahan gadget terlalu awal ini seharusnya dibendung dengan ilmu ibu bapa yang baik dan kalau dilihat dari apa uh, pen uh, pendedahan kepada fonografi ni kadang-kadang uh, susah nak dikawal sebab bila dilihat uh, kita buka dalam media sosial paparan pertama gambar-gambar yang bercorak seksual. Hmm. Jadi hmm. saya rasa uh, penyedia perlu ada uh, apa uh, teknologi untuk uh, ban, uh, uh, pendedahan gambar-gambar ini. Jadi kawalan tu di pihak uh, apa uh, penyedia uh, sebab kanak-kanak ni atau remaja ni mereka gunakan dan dari segi aspek psikologi mereka memang uh, curiosity ada dekat situ. Umur hmm. yang kemuda uh, kalau tak tahu ilmu berkenaan uh, seks contohnya tidak diajar dengan cara uh, kaedah yang terbaik mereka akan belajar daripada kaedah yang tidak baiklah contohnya hmm. dalam online dan sebagainya. Hmm. Jadi saya rasa uh, ini antara saranan yang kita perlu buatlah maknanya pendidikan seperti yang dikatakan oleh profesor hmm. tadi juga kita kena di, diberi di peringkat persekolahan dan juga Uh, ibu bapa juga. Jadi ibu bapa zaman sekarang harus menjadi sahabat baik uh, sahabat baik kepada anak jangan menjadi uh, apa macam per, very uh, uh, apa tu uh, paternalistik. Maksudnya ibu bapa je betul. Kita uh -huh. kena sahabat dengan anak. Saya suka bila uh, doktor kata macam ibu bapa hmm. kena jadi sahabat. Hmm. Hmm. Saya nak tanya doktor Nor. Hmm. macam mana macam mana nak jadi sahabat sebegini dengan anak ni kadang-kadang ada saya kadang-kadang anak saya balik sekolah dia tanya soalan-soalan yang saya hmm. pun tak sempat saya nak jawab ni eh <laughs> saya tak tahu ha. macam mana ha. nak jawab macam kan kita okey macam bagaimana boleh lahirnya bayi macam ah, macam mana kita hmm, sebagai okay. ibu bapa tu nak nak terangkan ha Fariha berkongsi pengalaman anak ya uh, dan saya juga boleh berkongsi pengalaman anak saya ya uh, contoh terdekat saya rasa uh, umur uh, bila untuk kita bercakap tentang isu seksual ini bila mana anak mula bertanya ya uh, so uh, dia bagi saya lah tak ada um, umur yang uh, tetap di mana kita cakap okey umur 12 tahun baru saya akan bercakap tentang uh, memberi pendidikan seksual sedangkan apabila anak itu seawal 6 tahun dia bertanya uh, macam mana bayi dilahirkan macam mana uh, ibu mengandung <tuh>. Um, saya rasa ambil tanggungjawab itu uh, untuk menerangkan supaya anak itu rasa sifat ingin tahu itu terjawab supaya mereka rasa puas uh, ilmu itu ada. Jika sekiranya ya kalau ibu bapa mengambil um, sikap tidak acuh tidak um, you don't attend to the question ya tidak menjawab soalan tersebut ini yang antara punca-punca yang dalam kajian kita menunjukkan anak-anak ini mencari sumber lain hmm. dan memang terlalu banyak uh, kajian menunjukkan apabila kanak-kanak tidak merasa puas untuk mendapatkan apa yang uh, mereka ingin tahu itu yang menyebabkan mereka melayari internet mendapatkan uh, maklumat daripada kawan hmm. dan kebanyakannya adalah uh, maklumat yang uh, terpesonglah jadi saya juga nak ambil kesempatan ini sebenarnya saya nak betul-betul um, ingin menyarankan ibu bapa mengambil sikap tanggungjawab untuk memberi pendidikan seksual kepada anak-anak mereka dan um, kalau rasakan diri itu kurang berilmu hmm. um, tadi kita kata anak-anak terdedah dengan ilmu pornografi dan uh, pada masa yang sama juga internet dan social media juga menyediakan banyak tempat-tempat untuk uh, maklumat yang uh, betul mengenai pendidikan seksual. Hmm. Ya jadi uh, saya rasa ibu bapa perlu mengambil uh, langkah proaktif untuk um, um, memajukan diri untuk menambah uh, maklumat dan ingat saya kongsikan dalam satu kajian kita yang baru dalam 2025 um kita tengok ya perbezaan uh, tahap um, knowledge uh, pengetahuan tentang kesihatan seksual dan remaja cuma uh, sampel kita ni kecil sebab dia daripada satu projek yang besar kita bezakan uh, tahap pengetahuan ibu bapa dan remaja remaja daripada umur 10 hingga 18 kita tengok uh, tentang pengetahuan mereka tentang kesihatan seksual dan remaja dan dapatan daripada kajian tersebut Ibu bapa kita dapat mempunyai tahap pengetahuan yang baik dalam lebih kurang skor dia dalam 28 per 30 berbanding, uh, itu purata lah ya uh, berbanding anak-anak remaja tahap pengetahuan mereka sekitar 18 dan 19 dalam uh, the maximum score is 30. Jadi kita nampak perbezaan uh, yang berlaku. Pada masa yang sama ibu-ibu ini tidak memberikan pendidikan seksual. So saya rasa satu benda yang uh, sangat Uh, merugikan kerana ibu bapa itu mempunyai pengetahuan tetapi tidak dikongsi kepada anak mm. anak mereka dan pengetahuan yang anak anak ini lemah adalah dalam isu isu yang sangat penting contohnya ke, um, uh, penyakit kelamin mm. uh, penyakit HIV mm. um, um, bagaimana um, seseorang itu boleh mengandung dan uh, satu lagi yang uh, dalam kajian kita yang terbaru ini kita dapat ke kelompongan dalam pengetahuan tentang keselamatan cyber dan dan ini um, lebih menekankan kepentingannya uh, ibu bapa untuk mengambil tanggungjawab tersebut dan mungkin juga uh, pihak sekolah untuk uh, mengajar anak-anak uh, menjadi pengguna yang bijak. Saya gunakan perkataan bijak sekali lagi untuk menegaskan bagaimana kita um, ingin um, mewarakan kepada satu ibu bapa perlu uh, ambil tanggungjawab tersebut. Yang kedua, bijak ya uh, saya sediakan akronimnya ya. Mungkin cuba uh, dia uh, lupa sikit ya. B berhati-hati apabila menggunakan uh, apa yang uh, kita lihat ya. I kena ingat maruah diri. Siapa diri kita? Apakah batasan yang ada uh, kita sebagai seorang um, uh, warga negara Malaysia contohnya ya. Uh, apa uh, larangan um, keluarga kita, apa larangan agama kita yang per perlu kita patuhi? Ya J uh, jangan kita uh, melihat laman-laman yang tidak perlu yang uh, dan tidak sesuai ya dan a ambil tahu maknanya ambil tahu bermaksud apabila kita rasa sesuatu itu tidak uh, tidak uh, perlu ya kita ambil tahu untuk melaporkan ya dan k ya uh, perlu kongsikan kepada ibu bapa ataupun um, uh, guru uh, kalau ada sesuatu yang kita rasa uh, mencurigakan sekarang hmm. dah meja, ikut eh. semua itu, hmm. tapi belum uh, mungkin dapat komen yeah. terhalang oleh tabu masyarakat tu yeah. Kem, uh, yeah. orang macam tengok macam dalam video-video antarabangsa hmm. mereka Komunikasi langsung kadang-kadang. Lah, ya? hmm. Tapi mungkin hmm. kita ni ada batas yang malu-malu. Hmm. Isu ni sensitif kan? Jadi mungkin harapnya cikgu lah nanti mematuhi <laughs> kelas biologi ke? <laughs> Macam tu. Itulah dalam masyarakat kita ni bila disebab isu uh, seksual, berkenaan seksualiti, dia menjadi satu larangan atau tabu untuk khususnya ibu bapa mengelak daripada bercakap. Hmm. Uh, memang cantiklah kita ada pendekatan bijak tadi kan? Akronim dia tadi tetapi uh, kita perlu uh, melaksanakan contoh uh, membuat uh, tindakan kita sendirilah uh, mungkin ilmu tu bagus uh, tetapi uh, dinding dalam masyarakat stigma kepada bercakap berkenaan dengan hal seksual ni uh, perlu ibu bapa ah uh, apa uh, langgahlah supaya ada ada kemampuan uh, untuk kalau anak bertanya soalan-soalan yang uh, mungkin berbentuk seksual ibu bapa boleh menjawab dengan uh, jujur. bersesuaian jujur dan bersesuaian betul. dengan kognitif anak tu betul. sendiri kita tak mahu anak uh, umur 5 tahun kita jawab macam mana umur 13 tahun betul, betul. Uh, dia tak tahu biologi dan sebagainya betul. kan jadi jawapannya kena uh, apa mudah dan bersesuaian Aa, dan juga di samping itu kita kena um, ada uh, keinginan untuk ataupun perkara untuk kita memastikan Uh, ...keluarga kita sebab hmm. perkara pertama uh, sebagai warga negara Malaysia keluarga ...keluargalah kita kena ambil kisah baru masyarakat, yeah. barulah satu negara. Jadi setiap komponen individu dan keluarga tu kena uh, mementingkan... Uh, ...macam contohnya apa kita cakap hari ini perkenangan uh, kesihatan seksual... ...contohnya kan. Hmm. Um, mungkin kita mendidik supaya uh, anak kita... Uh, kalau dia tanya kita beritahulah mungkin uh, uh, semua manusia ada jantina masing-masing dan yeah. uh, ada perbezaan contohnya antara lelaki dan perempuan. Uh, uh, tak boleh sentuh satu sama lain kita bagi asas-asas mungkin kalau 5 tahun macam itulah hmm. kemudian kalau lebih besar kita mungkin boleh beritahu dengan lebih detail berkenaan dengan nilai moral yang akhlak yang sesuai mungkin kalau ada penjelasan dari segi aspek agama kita boleh menjelaskan juga jadi ini sangat penting sebab kalau kita lihat dalam macam National Health Mobility Survey yang dibuat um berkenaan dengan mereka apa ni yang di umur uh, remaja ni sehingga yang 2022 dia kata 7.6% pernah ada hubungan seksual hmm. uh, dan uh, paling di, dikhawatirkan umur 7, 75% daripada kumpulan ini mereka uh, ada membuat uh, sexual approaches dalam hmm. last 30 days, dalam masa sebulan itu hmm. juga. Hmm. Uh, dan um, mereka um, mengatakan, macam satu per tiga menyatakan bahawa um, sebelum umur 14 tahun pun mereka sudah terdedah dengan pelakuan seksual. Jadi sebenarnya umur ni terlalu muda. Hmm. Okey, sekolah ada peranan tetapi yeah. saya rasa peranan yang penting juga ilmu ilmu ke ibu bapaan yang betul parenting hmm. uh, dan parenting zaman sekarang ni tak tak sama dengan parenting dengan zaman hmm. dulu uh, kita kata kita nak balik balik ke zaman dahulu which is impossible mustahil kita dapat balik-balik kan jadi kita kena hidup dalam keadaan realiti contohnya sekarang kita kena hakikat memang internet dan social media tu memang hidup bersama kita macam mana kita menyesuaikan keadaan itu uh, kalau jadi pendekatan penyelesaian kena realistik jugalah kita tak boleh kata oh kita tak nak pasang internet dekat rumah kan benda tu ya. mustahil kita berlaku kalau uh, kan? anak akan jadi rebellious oh, pula betul, nanti betul, kan pun penyakit mental juga akan oh. mengganggu uh. ok kalau saya nak tanya Dr. Zima kalau berkenaan dengan topik ini di Malaysia, apa yang paling membimbangkan kalau kita cakap pasal remaja dengan pornografi ini? Uh. Apa yang membimbangkan sebenarnya bila um, ada banyak kes, uh, bila anak-anak uh, remaja ni ataupun siapa pun sebenarnya uh, ketagihanlah. ketagihan lah. Uh, bila dia menonton, satu dia rasa uh, ingin tahu, dia tengok lagi, dua, tiga, dan hingga menyebabkan ketagihan apabila pada tahap ketagihan itu dia mengganggu fungsi dia tak boleh berinteraksi dengan baik dia suka menyendiri dia mungkin mengabaikan penjagaan diri tak makan tak minum eh hanya kerana nafsu dia dan itu kesan yang yang saya rasa kita perlu bantu anak-anak kita ni dan uh, dan ini juga menyebabkan anak-anak ini melihat pornografi ini sebagai uh, untuk nafsu berbanding dengan uh, seks ini sesuatu yang diiringi dengan tanggungjawab hmm. konsep ini menyebabkan anak kita merasakan seks ini sesuatu yang normal hmm. apabila selalu sangat banyak the hmm. algorithm tu nampak banyak sangat pop-up sampai satu yang sangat sangat uh, terbiasa hmm. jadi uh, mindset ini yang perlu uh, kita kita bantuan anak-anak kita ini untuk uh, Ubah baliklah ya um, Dan um, Satu yang uh, saya setuju dengan Prof Musin tadi uh, Ibu bapa memainkan peranan yang penting ya, Apabila kita beri anak kita penggunaan gadget um, Satu kita kena kawal apa laman yang dia um, uh, Lawati hmm. Yang kedua Kita kena monitor kena pantau ya, sekali-sekala kena buat spot check ya. hmm. Itu sangat-sangat penting ya. uh, jadi Uh, jangan uh, biarkan anak-anak ini uh, menggunakan uh, laman sesawang dan sebagainya tanpa pemantauan jadi hmm. um, saya tak pasti saya jawab soalan Fariha ke tidak tapi um, yang saya nak tekankan memang sangat-sangat uh, uh, banyak implikasi dia and the worst of course lah ya yeah, apabila uh, pornografi ini dia akan melibatkan normalisasi dan dia juga akan melibatkan apa ni perhubungan seks yang tidak terkawal dan sangat-sangat membimbangkan apabila data kebangsaan menunjukkan peratusan HIV yang disebabkan 80% adalah disumbang oleh remaja Malaysia 80% kes-kes baru HIV disumbang oleh apa ni remaja Malaysia dan Sebahagian besarnya adalah kerana hmm. uh, perhubungan seks sesama jenis right. yeah, dan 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 ini juga uh, saya rasa mungkin saya nak ambil peluang ini juga mungkin uh, isu tentang uh, statutory rape ya yeah, uh, perundangan bahagian perundangan untuk statutory rape pada masa sekarang ini um, uh, rogo statutory ini uh, hanya uh, lebih terbatas kepada remaja perempuan mungkin ada baiknya yeah, uh, ia perlu dilihat bagaimana undang-undang juga boleh uh, melindungi remaja lelaki, lelaki ya kerana sebasi ya uh, penonton semua uh, sangat sedar ya berlakunya uh, rogol uh, melibatkan remaja lelaki so i think it is a high time now ya untuk kita semak balik undang ini di mana ada usul untuk melindungi juga remaja lelaki baik, hmm. baik. terima kasih atas uh, ilmu yang diberikan Boleh memberikan input yang berguna untuk kita upgrade Uh, kemahiran dan juga mungkin uh, ibu bapa lah untuk sesuaikan dengan zaman yang sangat mencabar hmm. ini hmm. akses internet yang tak dapat dielak pada zaman kini hmm, tanggungjawab skop besar sebenarnya ibu bapa zaman sekarang dalam kita anak dan memantau sebenarnya pergerakan mereka. Terima kasih banyak-banyak diucapkan kepada okay. Profesor Madya Dr. Nur Azimah Muhammad dan juga Profesor Madya Dr. Muhammad Musin Ahmad Zahri atas pos ini. Baik, so, kita nak berhenti seketika.